Hey guys, kita kat Malaysia sekarang ni panas. Okay, bukan kat Malaysia je lah, dekat everywhere on earth is hot. Thanks to global warming. Okay, by who? By us humans. Okay, so hari ni aku ada produk yang kira boleh coolkan korang and korang punya gadget. So kalau korang baru kat channel ni, like, subscribe, sangat-sangat dihargai. Now, aku bukan hardcore gamer, tapi bila aku main game, tengok movie, my phone tends to get hot. Bila dia panas, so one, it's uncomfortable. Second, korang akan lagi, phone korang akan lagi, and gaming korang tak shock. So produk kali ni is a fan untuk phone korang. Lekat belakang ni, lekat belakang phone, dan cocok. So macam ni, phone kipas akan bergerak while phone korang on. So to be honest, kipas ni taklah function sangat untuk sejukkan telefon korang, tapi apa dia function? Untuk jadi stand untuk phone korang. So next product, upgrade sikit daripada ni. Kita ada mobile phone di superheater ice clip phone cooler daripada company called Memo. So benda ni claim boleh sejukkan phone korang dalam masa 3 saat. And mind me to tell you, diorang tak tipu. So benda ni harga dia RM40. Kalau korang dah biasa dengan telefon gaming phone Black Shark, diorang ada includedkan cooler macam ni dalam packaging tu sekali. Tapi ni kita biasing. Si design dia, and ni kabel dia. So korang klipkan telefon korang macam biasa, and korang connectkan kabel ni dengan power source. Okay, dia terus instant cool. So apa dia buat? Dia sejukkan phone korang. Benda ni instant cooling. Okay, aku dah bukti. Ni working thermometer. Okay, nampak working thermometer. Okay, and then kita try check temperature dia. Dia label as LO, which is low. Benda ni sangat sejuk sampai dia tak boleh record temperature dia. So, dalam telefon, semua telefon ada prosesor. Prosesor ni ada heat limit dia. Bila sampai satu tahap, sampai satu limit, dia akan guidekan performance phone korang supaya dia jaga phone korang daripada meletup. And dia akan start lag. So, untuk dapatkan optimum performance daripada phone korang, phone tu kena dalam keadaan sejuk. And that's where this can play. Disclaimer, phone sejuk tak mesti korang terus pro main game. The next cool thing is portable aircon. Aku beli dari Shopee, harga RM30. First of all, benda ni kecil, lightweight and portable lah, sesuai untuk korang guna dekat workstation korang ataupun dekat meja study korang, untuk that extra of coolness bila korang buat kerja. So how this work is, korang masukkan air ataupun ais kat dalam ni, and kat depan ni korang kena masukkan filter. Awal filter ni korang kena basahkan and masukkan dalam fridge, tunggu kejap, and then baru korang letak dalam ni like so, then tutup. Like, believe it or not, benda ni memang sejuk. Like, still rasa lagi jauh ni sejuk Benda ni memang sejuk. So korang nak typing memang serious best lah. Sejuk gila. So aku dah sejuk dengan aircon aku ni. So sekarang aku nak sejukkan phone aku guna Memo ni and nak main game. So kalau korang suka konten macam ni, please like and subscribe, and I'll see you in the next video. Ciao.